بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، وما يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. لله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق، يشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات، ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. صدق الله العظيم. وقال النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. وحج البيت من استطاع إليه سبيلا وصيام رمضان. وكما قال صلى الله عليه وسلم، وقال حبيبنا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه: لا يزال طائفة من أمتي ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Yang berusaha Tuan Imam, sahabat saya Syekh Izri, tuan-tuan, puan-puan muslim, sebagai orang yang diteruskan ahli jemaah Rasulullah Darussalam, di sebenarnya pun kalian yang mulai Alhamdulillah Allah, Habis Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma Ba'am.
Assalamualaikum. Alhamdulillah, pada malam ini, malam Ahad 29 Zulqa'dah 1444 Hijriah bersamaan 17 Jun 2023 Masih sama-samalah kita zahirkan rasa puji dan syukur kita kepada Allah SWT. Alhamdulillah yang memberikan kita kesempatan untuk bertemu kali ini sekali lagi dalam majlis ilmu ini yang Nabi SAW sebut sebagai Rawatul Min Riyadul Jannah selama dari taman-taman syurga Allah SWT, yang mana mudah-mudahan segala kelebihan yang terkandung dalam majlis ilmu ini akan dikurniakan Allah SWT kepada kita pada malam ini insyaAllah. Dan kita semakin ke penghujung bulan Zulkaidah, insyaAllah petang besok akan diadakan majlis cerapan anak bulan Zulhijjah untuk menentukan tarikh Hari Raya Idul Adha bagi negeri-negeri seluruh Malaysia. Seluruh Malaysia ada insyaAllah petang besok, dan salah satu tempat cerapan anak bulan Zulhijjah ini ialah di Pasir Panjang, pantai Pasir Panjang di negeri kita insyaAllah. Mudah-mudahan sama-sama memohon kepada Allah SWT, mudah-mudahan mereka yang diberikan amanah untuk mencerap anak bulan Zulhijjah ini dipermudahkan urusan mereka dari awal hingga ke akhirnya. Kerana ianya adalah sesuatu yang telah diputuskan untuk perlu dilaksanakan bagi menentukan tarikh Hari Raya Idul Adha. Dan kalau ikut perkiraan takwim, insyaAllah satu Zulhijjah ini ialah pada hari Selasa depan, iaitu 20 Jun satu Zulhijjah. Jadi saya bermula satu Zulhijjah hinggalah ke 9 Zulhijjah iaitu hari Arafah, maka disunatkan kita untuk berpuasa pada setiap hari 1 hingga 9 Zulhijjah, sama ada semuanya ataupun sebahagiannya terulang kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kerana puasa 1 hingga 9 Zulhijjah ini adalah antara puasa-puasa sunat yang disyariatkan selain daripada puasa 6 hari bulan Syawal, puasa pada 10-11 Muharram, Muharram pada tahun akan datang, puasa sepanjang bulan Rajab dan bulan Syaban, sampai puasa yang biasa kita amalkan itu puasa hari Isnin, hari Khamis dan 3 hari pertengahan bulan 13, 14 dan 15. Jadi mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita kelapangan dan keringanan untuk berpuasa pada 1 hingga ke 9 Zulhijjah. Bagi mereka yang menyertai ibadah korban dari 1 hingga ke 9 Zulhijjah, disunatkan menyimpan apa-apa yang tumbuh di muka, misai ke, jambang ke, janggut ke, disunatkan untuk disimpan sampailah selesai ibadah korban, barulah kita boleh bercukur. Disunatkan, yang taklah wajib, kalau tak simpan tak apa, disunatkan. Begitulah. Dan juga amalan-amalan yang lain yang elok dikerjakan dalam bulan Zulhijjah sebelum datangnya Hari Raya Idul Adha dan hari-hari tasyrik, yang di dalamnya kita akan sampai menyebut Hari Raya Idul Adha, kita akan melaksanakan ibadah korban. Jadi itulah apa yang akan berlaku. Dan malam ni pun tuan-tuan mungkin ada yang bertanya-tanya kenapa dipilih malam ini, malam Ahad. Sebab Sabtu, biasanya Sabtu kosong kuliah ni, jalan ada hari Sabtu. Sebab biasanya Sabtu ni kita kosongkan pun ada jemputan untuk majlis yang tahlil, kenduri tahlil di rumah hari berjemaah kita. Kalau ada jemputan, jadi tak ada maklumat apa-apa lah tentang benda ni, maka boleh lah kot diteruskan kuliah ini seperti mana biasa. Kalau tak, kita kena berhenti syak lah, kena berhenti lah.